أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وآفية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa kabar jemaah masjid semuanya? Sehat? Mudah-mudahan terus sehat dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di musim demam semua nih. Demam sesama. Saya baru pulang dari Ketapang kemarin. Dari Desa Sandai, dakwah di sana. Ya. Jadi di sana tuh udah lebih parah asapnya. Kan apa nama tempatnya? Pelang. Pelang itu terbakar terus lahannya tuh. Jadi asapnya tuh di kota Ketapang tuh luar biasa. Kebalik tuh memang dah kena dah. Kan? Mudah-mudahan Allah hilangkan kabut asapnya, amin ya rabbal alamin. Baik, kita lanjutkan kitab Adabul Mufrad kita. Masya Allah, ada kitabnya. Mantap. Nah, bolehlah contohi beliau nih. Nah, ada kitabnya, boleh belikan kalau ada senang nak rujuk. Kan? Halaman 344. Halaman 344, bab yang ke-141, bab 141, yakni bab iman nikmat aman. Nikmat aman. Kita cuba selesaikan tentang akhlak Nabi pada hari ini. Baik, nikmat aman, bab yang ke-141. Daripada Bishr bin Marhum menyampaikan kepada kami, ia berkata, Marwan bin Muawiyah menyampaikan kepada kami dari Abdurrahman bin Abu Sumailah Al-Ansari Al-Qubai, dari Salamah bin Ubaidillah bin Muhsin Al-Ansari, dari ayahnya, dari Nabi SAW bersabda, barang siapa pada pagi hari dalam kondisi aman bersama dengan lingkungannya, sehat badannya, dan memiliki makan pada hari itu, maka seakan-akan dunia ini telah dikumpulkan lalu diberikan kepadanya. Jadi Nabi kata, barang siapa yang kondisinya selamat bersama dengan keluarganya, antum bangun pagi hari dalam keadaan aman, selamat bersama dengan keluarga, tidak ada bencana, tidak ada musibah, tidak ada sesuatu yang menimpa keluarga kita dan kita, terus dia memiliki badan yang sehat, anda bangun dalam keadaan sehat yang keduanya, dan terus Nabi kata ada makanan untuk antum makan pada hari itu, maka kalau dah ada tiga ini, seolah-olah anda telah diberikan seluruh nikmat dunia. Seluruh isi dunia itu milik anda, asalkan ada tiga hal ini tadi. Apa tadi? Selamat daripada musibah, terus sehat tubuh badan, terus dan memiliki makanan untuk anda makan, maka anda haruslah menyampaikan rasa syukur yang sangat tinggi kepada Allah, sebab seolah-olah Allah telah berikan dunia dan isinya. Nah, di sini menunjukkan kepentingan ada perkara yang Allah berikan itu, yang mana kita selama ini tidak fikir itu adalah sebuah nikmat yang besar. Kita fikir nikmat kesenangan itu hanya dalam bentuk fulus, maafi fulus. Kata orang Malaysia, maafi fulus mampus. Kan? Kita masih ingat, nikmat tu maksudnya, ada harta, ada kekayaan. Lah, bukan. Nikmat itu dari segi yang lain. Lihat, kan? Nah, makanya hadis yang sangat terkenal kan, dua nikmat yang sering manusia lalaikan. Apa dia? Waktu sehat dan masa lapang. Ya betul. Apa bahasa Inggris? Masa lapang, betul ya? Masa luang. Apa bahasa Inggris? Yes, ada waktunya. Nah,
Dua ini yang sering manusia lalaikan. Kadang Allah beri sehat, tapi orang itu sehat tapi tak ada waktu nak beribadah. Betul? Kerana kesibukan dunia, dia tak ada masa lapangnya, sibuk menguruskan waktu dah sehat. Ada orang jatuh sakit dan ada banyak waktu atau tidak? Banyak waktu, tapi nikmat sakitnya sudah ditarik, maka dia tidak mampu berbuat apa-apa padahal waktunya banyak. Nah, ni dua nikmat yang sering kita lalaikan. Ada orang lebih parah lagi, dua-dua ada, sehat juga terus masa lapang pun ada, tapi timbul satu penyakit dalam hatinya, yakni penyakit al-malas. Apa dia? Penyakit apa? Penyakit apa? Dia ada waktu sehat bagus tubuh badannya, terus ada masa lapangnya, tapi tak mau juga beribadah, tak mau juga beramal. Kerana apa? Ada penyakit al-malas. Nah, hati-hati dengan penyakit al-malas. Nah, bila kita sebut sehat tubuh badan ni, maka saya teringat seorang khalifah terkenal, Khalifah Harun Ar-Rashid. Siapa? Harun. Nama ni sering dengar kalau kita dengar cerita-cerita Arab kan, 1001 malam. Kan ada kisah-kisah dengan Harun Ar-Rashid. Siapa beliau ni? Seorang pemimpin yang hidup di zaman Abbasiyah. Khalifah Abbasiyah. Salah seorang khalifah yang zaman Bani Abbasiyah kan, Bani selepas sahabat Bani Umayyah. Terus selepas Bani Umayyah baru Abbasiyah. Terus Fatimiyah dan terakhir baru Turki Utsmaniyah. Nah, Bani Abbasiyah. Kita tahu Bani Abbasiyah itu adalah zaman di mana ilmu itu berkembang. Dan Harun Ar-Rashid adalah main peran yang besar dalam pengembangan ilmu pengetahuan dalam kalangan umat Islam. Makanya beliau jadikan kota Baghdad itu kota ilmu. Kota ilmu. Dan beliau terkenal mendirikan sebuah nak kata universitas pun tidak, macam satu tempat disebutkan sebagai Baitul Hikmah, tempat di mana pusat semua ilmu pengetahuan di situ. Orang nak menterjemah ada, nak belajar ilmu agama, semua situ. Beliau tubuhkan satu tempat yang namanya Baitul Hikmah dari kota Baghdad, kota yang sangat terkenal di zaman beliau, puncaknya. Nah, Harun Ar-Rashid ni seorang yang terkenal. Apa dia? Kenapa? Selain pemimpin yang adil, beliau juga sering belajar ilmu pengetahuan. Jadi panggil ulama dengar nasihat. Maka satu hari beliau nanya dengan seorang ulama, saya lupa nama beliau. Maka dia kata, wahai Syekh, bagaimana nikmat sehat ni? Nah, boleh ceritakan bagaimana pentingnya nikmat sehat? Nah, bagaimana saya nak bersyukur dengan nikmat sehat yang Allah berikan? Maka langsung kata Syekh ni, senyum kan, wahai Khalifah, Amirul Mukminin, kalau tuan itu haus dan anda harus minum air di tangan saya ini, segelas air yang saya berikan, kan, dan haus itu akan hilang dengan minum segelas air ini, apakah tuan sanggup beli air ini daripada saya dengan memberikan seluruh kerajaan tuan, harta kekayaan tuan? Maka kata Khalifah Harun Rashid, pastilah, sebab aku dah haus, tak minum mati kan. Aku akan sanggup berikan semua harta kekayaan aku untuk belikan air daripada tanganmu supaya aku boleh minum, hilangkan rasa haus. Terus diberikan. Maka ulama kata Syekh, kata, wahai Khalifah, sila minum. Maka Khalifah tu minum. Setelah minum, maka langsung ulama tu kata, wahai Khalifah, kalau sekarang air yang anda minum itu tidak dapat keluar, kecuali anda kena bayar tebusnya dengan seluruh harta kekayaan tuan, apakah tuan sanggup? Maka dia kata, Harun Rashid kata, pasti tuan, pasti wahai ulama, pasti saya sanggup. Kerana apa? Siapa yang boleh tahan tak kencing, faham tak? Nah, rosak nanti kalau tak kencing. Maka aku sanggup tebusnya dengan seluruh harta kekayaanku. Kalau begitu tuan, harta yang tuan miliki itu taklah senilai dengan segelas air minum yang Allah berikan untuk hilangkan rasa haus, dan tak ada nilainya dengan nikmat membuang air. Nikmat buang air. Jelas apa tidak ni? Maksudnya apa? Kan di zaman sekarang, Pak, kalau ada bapak minum, boleh lihat betapa perihnya kita kalau rosak buah pinggang. Kan? Kalau rosak buah pinggang ni, susah apa tidak? Makan tak keluar, minum tak keluar. Bapak kena pergi ke rumah sakit untuk apa namanya? Dialisis,
Apa dia apa? Nak buang air kencing tu, tak dapat. Hah? Dia apa? Alatnya dipasang untuk buang. Kami sebut cuci darah apa, antum kena keluarkan itu setiap hari. Berapa biayanya? Sekali cuci itu berapa? Berapa Pak? Bapak tahu berapa? Murah berapa? 3,5 juta per sekali buatnya. Karena RM1,000 ya. Lebih kurang RM1,000 Anda kena cuci setiap kali pergi. Seminggu 2 kali. Boleh bayangkan berapa banyak biaya Anda keluarkan ketika Allah cabut nikmat buah pinggang. Nah, di situ kata ulama ni, itulah sebesar-besar nikmat yang Allah berikan, nikmat sehat. Maka bersyukur dengan kita Allah berikan tubuh badan yang sehat. Ada lagi satu orang ni, dia ngadu, aku ni hidup miskin, tak ada duit, kan? Tak ada duit. Dia ngalukan dengan seorang ulama. Datang seorang alim ni datang. Kenapa kau sedih? Aku ni hidup dia sempit, tak ada duit, kan? Allah tahan rezeki aku. Terus alim ni senyum. Apa kata si alim? Wahai fulan, kalau sekarang kau akan diberikan uang 100 juta, disebut dengan dirham, anak tukarkan ke rupiah. Nah, kalau diberikan 100 juta rupiah, tapi syaratnya kau kena berikan matamu, sanggup? Jadikan matamu buta, kan? Baru diberikan 100 juta, sanggup? Tak sanggup, kata dia. Terus, kau akan diberikan uang 100 juta, tapi syaratnya kau kena jadi bisu. Kau kena jadi bisu selama-lamanya, sanggup? Tak sanggup. Terus, sambung lagi orang ni. Kalau aku berikanmu 200 juta, tapi syaratnya kau kena potong kedua tanganmu. Tak ada tangan, sanggup hidup tanpa tangan. Tapi syaratnya kau akan dapat 200 juta. Terus dia kata tak sanggup. Terus kau akan diberikan 200 juta lagi untuk kedua kakimu, kan? Syaratnya kau akan dapat 200 juta, tapi kau berikan dua kakimu. Jalan tempanglah selama hidup kau berjalan. Sanggup? Maka kata si fulan ni tak sanggup. Allah telah berikan kau hutang 500 juta. Boleh bayangkan? Tanpa kau pernah minta. Boleh faham maksudnya? Allah berikan kau percuma, gratis 500 juta pinjaman. Tapi kau tak pernah merasa syukur. Tapi kau mengadu, duit tak ada. Boleh faham? Boleh faham? Maksudnya di sini menunjukkan kepentingan nikmat sehat. Maka jangan lalaikan. Terus waktu luang. Kita boleh lihat waktu luang ni, ya Allah. Ini yang kita sering lalaikan. Waktu luang, betul? Apa buat waktu luang? Bapak buat apa waktu luang? Kau diam? Ni bukan saya nak membanding. Kan? Kita boleh lihat sifat setiap kaum, kan? Sesuatu bangsa. Ada bangsa, saya tak mau sebut nama bangsa ni. Kalau dia seorang, dia akan buat sesuatu perbuatan. Kalau dia seorang, dia baca buku. Ada kaum ni kan? Kalau dia duduk seorang, dia baca buku. Kalau dia berdua, dia dengan teman dia minum. Kalau bertiga, judi. Kalau berkumpul 3 orang ni berjudi. Ini satu bangsa. Nah, kalau kita nak sebutkan bangsa Nusantara, dengan baik. Di guru saya ajar ni, kan? Bangsa Nusantara, kalau dia seorang, bapak seorang, bangsa Nusantara ya, seorang saja, dia akan habiskan waktunya tidur. Tidur. Kalau dia berdua, ada 2 orang, belum, tak catur. Apa pula catur? Tak, bangsa kita tak. Kalau berdua, gibah. Bergosip. Kalau bertiga, makan terus. Apa? Kata orang Malaysia, mengetih. Tahu ngetih? Kalau sini ngopi. Kalau orang Malaysia ngetih. Tahu ngetih? Ngetih samalah ngopi di sini. Kalau berkumpul 3 orang kawan, ayo bro, makan kita. Yuk bro, makan, santai, betul nih. Perangai satu umat bangsa kita sama, betul. Kalau dia seorang, dia tidur. Kalau dia berdua, dia gibah, bergosip, kan bercerita, kan hal orang lain. Kalau dia berkumpul 3 dan lebih, makan. Kan datang makan, pagi matang makan, siang makan, malam makan. Makanya Nabi sehat, kenapa? Nabi sikit
makan. Kita sikit-sikit makan. Betul-betul. Itu bezanya antara kesihatan Rasulullah dengan kesihatan umat Nabi SAW. Nabi sehat sebab Nabi makan sedikit, porsi yang cukup, tidak berlebihan, tidak kurang, yang seimbang. Kita sikit-sikit makan. Ya, sikit-sikit makan. Nah, pagi makan, pasti kan? Makan sarapan, lepas tu jam 10 lagi kopi. Siang makan nasi, terus petang lagi kopi lagi. Betul-betul? Betul-betul. Nah, maka nikmat sihat ini harus antum jaga. Maka masa luang itu pun satu nikmat yang Allah berikan. Maka kalau kita lihat ulama-ulama terdahulunya, bagaimana mereka menghabiskan waktu luang mereka. Nah, contoh besar, Imam An-Nawawi. Siapa? Imam Nawawi hidupnya cuma 45 tahun. Kan? Tak nikah. Tak ada nikah. Kenapa beliau tak nikah? Bukan tak mau nikah. Tak ada waktu nak nikah. So apa? Bukan tidur. Sibuk mengarang kitab. Sibuk mengarang kitab. Yang kitab yang kita lihat semuanya kan. Kitab Arba'in, hadis 40, kitab Riyadhus Shalihin, semua ni yang beliau kumpulkan. Siapa? Habiskan waktu 45 tahun itu sibuk mengarang kitab. Maka beliau tidak terfikir untuk menikah. Siang malam sibuk membuat kitab. Nah, kita ni pandai-pandailah jawab, Pak. Lanjut, 142. Baik. Hadis 14 bab 142. Kerelaan hati senang. Nah, disebutkan Rasulullah SAW menemui mereka. Daripada siapa ni? Muaz bin Abdullah bin Khubayb Al-Juhani menyampaikan hadis daripada ayahnya, dari pamannya, bahawa Rasulullah menemui mereka dan terlihat beliau habis mandi besar, dari mandi wajib. Beliau saat dalam kondisi senang kerana kami mengira beliau habis berkumpul dengan isteri beliau. Kami pun bertanya, ya Rasulullah, kami melihatmu sedang bergembira. Kan? Beliau menjawab, betul, alhamdulillah. Kemudian orang-orang menyebut perihal kekayaan, maka Rasulullah SAW bersabda, orang yang bertakwa itu tidak memiliki apa-apa kekayaan, tetapi sehat itu lebih baik bagi orang yang bertakwa daripada kekayaan, kerana kerelaan hati pun termasuk dalam bahagian dari kenikmatan. Jadi untuk orang yang bertakwa, orang yang beriman, orang mukmin, bukan kekayaan itu nikmat. Faham tu? Untuk orang mukmin itu apa nikmatnya? Diberi sehat. Kenapa diberi sehat itu nikmat? Sebab dia boleh beraktivitas, beribadah, mendekatkan diri kepada Allah daripada kekayaan yang dia miliki. Kekayaan mungkin boleh menjauhkan seseorang dari Allah. Betul? Betul kita dah belajar kan? Sa'labah. Kita dah belajar, ramai orang yang datang awal-awal dulu miskin datang kajian kan? Lama-lama bila dah Allah beri sikit saja nikmat kan? Beri bisnes, beri kesibukan. Udah lambat datang. Kan? Tak datang, duduk tengah-tengah kat majlis. Terus lama-lama ujung. Terus batang hidung pun tak nampak dalam majlis kajian mana-mana. Bila tanya, kenapa bro? Oh, sibuk sikit ni, ngurus dunia. Ngurus kambing kan. Itu salah bah. Ngurus kambing. Jangan jadi sampai begitu, kerana nikmat kekayaan boleh menjauhkan seseorang daripada Allah. Faham tu? Jadi ini tak semua orang boleh memiliki. Bukan semua orang seperti Abdurrahman bin Auf. Nah, kita dah belajar juga. Tak semua orang seperti Abdurrahman bin Auf. Betul. Kan? Abdurrahman bin Auf kita tahu, makin diberi nikmat kekayaan, makin dia kuat untuk beribadah. Kita diberi nikmat, makin jauh dari Allah. Maka hati-hati. Nah, lanjutkan. Masih dalam bab itu, daripada hadis 302, Rasulullah SAW pernah ditanya, Salman dari ayahnya An-Nawas bin Sa'man bin Al-Ansari, bahawa ia pernah bertanya kepada Rasulullah tentang kebaikan dan perbuatan dosa. Maka baginda menjawab, kebaikan adalah akhlak yang mulia, sedangkan perbuatan dosa adalah semua yang mengusik hatimu dan engkau tidak ingin perbuatan itu diketahui orang. Jadi kebaikan itu adalah akhlak yang mulia. Sedangkan perbuatan dosa ini kita ingin dalam diri kita sering disembunyikan. Betul. Kalau orang tahu dosa kita, kan, kalau dosa itu diibarat dengan bau yang busuk.
Betul? Dosa itu diibarat dengan bau yang busuk. Kalau orang boleh deteksi dosa itu dengan bau busuk, saya yakin tak ada orang yang mampu mendekati kita. Betul? Sebab saking banyak dosa yang kita ada, kan? Kerana Allah masih menutupi aib kita, maka selama itu masih ada kesempatan untuk bertaubat. Tapi kalau Allah bukakan aib kita tadi, nah Allah berikan ini, siapa yang buat dosa, maka badan dia akan mula berbau. Kira-kira ada yang dekat dengan kita apa tidak? Saya yakin tidak ada yang mampu dekati kita, kerana banyak dosa yang kita lakukan. Maka kita sembunyikan dosa tadi, kan? Kita sembunyikan. Maka Allah pun menyembunyikan, kecuali kita yang membuka dosa kita sendiri. Contoh tadi, kita yang menyampaikan, malam tadi aku berzina, malam tadi aku membunuh. Itu kalau antum sampaikan pada orang lain. Tapi kalau Allah tetap menutupi aib kita sampai kita sendiri yang membukanya. Fahim dong? Baik, lanjutkan. Kalau 303 ni berulang sama terus. Lanjut 304. Qutaibah menyampaikan kepada kami daripada Rasulullah SAW, dari Jabir, ia menyampaikan, semua kebaikan itu disebut sedekah. Sesungguhnya kebaikan apabila engkau menemui saudaramu dengan wajah yang berseri dan engkau menuangkan air dari timbamu kepada saudaramu, itu pun disebut sedekah. Jadi apapun sedekah itu, walaupun dia nampak simple, nampak remeh, tapi termasuk kebaikan. Apa kebaikannya? Kita jumpa orang dengan tersenyum, itu pun sedekah. Antum tolong menuangkan air untuk orang lain yang kehausan, ataupun antum bantu berikan air pada orang lain, ini pun sedekah. Dalam Islam itu tak ada alasan antum tak dapat beramal. Faham tak? Allah bukakan peluang beramal itu seluasnya. Apapun kita buat pasti akan dinilai. Maksudnya tidak ada yang jadi sia-sia. Antum pergi jalan ni, tiba-tiba di jalan tu ada paku, kan? Antum spontan ambil paku itu, buang, kan, supaya tak ada orang yang lewatnya terkena paku itu, kan? Itu pun sedekah, kan? Betul. Antum nampak jalan tu dah halang, antum pun bukakan jalan itu pun sedekah. Apa lagi sedekahnya? Orang nanya, Pak, saya nak pergi ke masjid Fastabiqul Khairat, bagaimana caranya, Pak? Oh, bapak pun tunjuk jalan. Oh, kini, belok ke sini, lanjut jalan. Itu sedekah. Boleh faham maksudnya? Walaupun antum tak ada duit, mampu untuk bersedekah. Banyak caranya untuk kita bersedekah. Fahim dong? Baik, lanjutkan. Saya selesaikan dulu ni. Apa lagi? Okey, bab 43. Bab kewajipan menolong orang yang minta tolong. Ini penting. Bab kewajipan menolong orang yang minta tolong. Daripada Abu Zar, Nabi pernah ditanya, apakah amal yang paling baik? Baginda menjawab, beriman kepada Allah dan jihad fi sabilik, berjihad di jalan Allah. Beliau ditanya, budak bagaimana yang paling utama untuk kita dimerdekakan? Maksudnya hamba yang mana yang paling utama dimerdekakan? Maka Nabi kata, hamba yang paling mahal harganya dan paling berharga bagi pemiliknya. Terus seseorang bertanya, bagaimana jika aku tak bisa beramal ya Rasulullah? Maka baginda menjawab, engkau bantu orang yang terlantar atau berbuat untuk orang yang kebingungan. Lalu ia bertanya, bagaimana jika aku juga tidak mampu? Maka beliau menjawab, hindarkanlah manusia dari kejahatan, kerana itu termasuk sedekah yang engkau perbuat untuk dirimu. Jadi ada orang kata, ya Rasulullah, aku ni tak dapat beramal banyak, tak dapat bangun solat, tak dapat bangun tengah malam untuk menambahkan amalanku. Maka Nabi kata, kalau begitu, kau bantu orang yang susah, ataupun orang dalam kebingungan, kerisauan. Kau bantu orang itu, maka engkau telah bersedekah, dapat kebaikan. Maka dia kata, kalau itu pun aku tak mampu ya Rasulullah, bagaimana? Maka hindarilah manusia daripada kejahatan, kerana itu termasuk sedekah yang engkau perbuat untuk dirimu. Maksudnya apa? Hindari manusia daripada kejahatan. Maksudnya senang, mudah. Antum jaga mulut antum, jaga tangan antum daripada menyakiti orang lain. Itu pun dah kira sedekah. Tak mampu tolong dia, jangan tak mampu kita tolong seseorang, jangan kita menyusahkan orang tersebut, orang lain. Faham tak? Tak mampu tolong seseorang, maka jangan menyusahkan orang
lain. Jaga kalimat kita, mulut kita dan juga tangan kita. Itu pun termasuk sedekah. Fahim tum? Lanjut. Setiap Muslim, hadis berikutnya 306. Nabi bersabda, setiap Muslim wajib bersedekah. Kalau ia tidak punya, ya Rasulullah, tidak punya wang, maka baginda jawab, bekerja hingga mendapatkan manfaat, keuntungan, maka dirinya lalu dia bersedekah. Nabi kata kalau dia tak ada wang untuk bersedekah, maka Nabi kata bekerjalah sampai kau dapat keuntungan, terus kau pun beri sedekah. Kalau ia tak bisa melakukannya atau tidak melakukannya, maka Nabi jawab, membantu orang yang sangat membutuhkan bantuan. Bantulah orang yang sangat membutuhkan bantuan. Kalau ia tidak bisa, ya Rasulullah, maka Nabi kata, perintahkan yang ma'ruf. Jadi mengajak untuk kebaikan. Seorang bertanya, kalau ia tidak bisa, ya Rasulullah, maka cegahkan daripada mungkar. Cegah daripada mungkar, mencegah perbuatan jahat, kerana ia juga termasuk sedekah. Lihat, banyak yang Nabi sebut ni. Semua kaitan dengan hati kita, akhlak kita. Apa dia? Setiap Muslim wajib bersedekah. Dengan apa? Kalau dia tak punya duit, Nabi kata kerja sampai kau punya duit, kemudian kau sedekah. Kalau dia tak mampu bekerja, maka Nabi kata bantu orang dalam kesusahan. Apapun bantuannya, walaupun remeh. Pak, bantu yang remeh. Tak semesti antum beri duit kan? Bantuan boleh dalam bentuk macam-macam. Antum bantu bantukan tenaga antum tolak mobil ke apa, semualah kan yang boleh memberikan bantuan pada orang lain. Kalau tak mampu, maka Nabi kata perintahkan yang ma'ruf, ajak orang buat baik. Yuk ke masjid. Nampak orang dengan jalan, dah azan. Bang, ya bang, solat. Itu pun suatu sedekah. Antum panggil dia untuk kebaikan. Tak mampu juga, maka cegah perbuatan jahat. Cegah ni kita tahu kan, Nabi sebut, antum boleh cegah dengan tangan, tak mampu dengan tangan, lisan. Tak mampu dengan lisan, selemah-lemah iman kita adalah cegahnya dari hati. Contoh, antum nampak orang buat maksiat, maka antum punya kuasa, antum pemilik RT situ, antum ketua takmir situ, antum yang kata, jangan buat maksiat ini. Antum cegahnya. Tak mampu dengan tangan. Maksud tangan tadi bukan pukul, Pak. Tangan maksudnya kekuasaan. Kita punya pengaruh, kan? Cegah. Tak mampu, maka kita sebutkan dengan lisan. Bang, jangan buat ni bang, dosa bang. Sampaikan. Tak mampu juga, antum malu juga nak sebutkan depan orang. Takut dia tak dengar. Maka antum bencinya dalam hati. Itu selemah-lemah iman seseorang. Fahim tum? Okey, baik. Ni penting. 144. Berdoa agar diberikan akhlak mulia. Nah, boleh doa yang pendek yang mana Nabi ajarkan daripada Abdurrahman bin Rafiq dan Abdullah bin Amr. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi sering membaca doa ini. Apa doanya? Allahumma inni as'aluka sihhata kan? Sihat wa iffah. Apa iffah? Kehormatan diri kan, wa iffata kan, terus wa amanata kan, amanah, wa husnal khuluqi apa husnul khuluqi, akhlak yang mulia, wa ridha bil qadar, redha menerima takdir. Nah, ini doa Nabi. Apa dia? Nabi baca minta sering, ya Allah berikan aku kesihatan, terus berikan aku iffah, kan? Terus aku minta amanah, terus aku minta akhlak yang mulia, dan aku minta kerelaan menerima takdir. Maka doanya, kan? Allahumma inni as'alukal sihhata wa iffata wa amanata, terus wa husnal khuluqi wa ridha bil qadar. Kan, bil qadar. Ya, sama-sama. Allahumma inni as'aluka sihhata wal iffata wal amanata wa husnal khuluqi wa ridha bil qadar. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu
kesehatan, iffah, amanah, akhlak mulia, dan kerelaan menerima takdir. Amin ya rabbal alamin. Jadi boleh amalkan walaupun hadisnya dhaif, tapi tak ada masalah. Untuk amalan peribadi boleh amalkannya. Tak ada masalah. Lihat Nabi walaupun akhlaknya dah, kan akhlak Nabi semua tahu kan? Apa akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apa akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Secara simple. Nah, hadis berikutnya lihat. Ketika ditanya kepada Aisyah daripada Yazid bin Babanus, ia berkata, kami menemui Aisyah. Apa kata Aisyah? Sebab Aisyah radhiyallahu anha isteri Nabi, wahai ummul mukminin, bagaimana akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka Aisyah menjawab, akhlak Nabi adalah Al-Quran. Kalian, apa maksud Al-Quran? Semua katakan, apa akhlak Nabi Al-Quran? Nah, secara lebih detail, Aisyah kata, kalian boleh baca surah Al-Mu'minun. Surah apa? Al-Mu'minun. Yang pertama ayat dia kan, qad af'ahal mu'minun. Terus allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Terus wallazina hum lizzakati fa'ilun wallazina hum li furujihim hafizun. 5 ayat ni ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh bayangkan? Apa ya? Yang pertama, berjaya orang yang beriman, kan? Allazina hum fi salatihim khashi'un. Yang mereka di dalam, siapa yang berjaya ni? Orang yang khusyuk dalam solat. Itu ada pada Nabi. Terus wallazina hum anil lawi mu'ridun. Yani orang yang menjauhkan diri daripada perkataan dan perbuatan yang sia-sia. Laga, kan? Maksudnya lawi maksudnya tu. Laga, yang perkara-perkara yang sia-sia. Terus wallazina hum lizakati fa'ilun, yang sering membersihkan hartanya dengan zakat. Terus wallazina hum li furujihim hafizun, yang sentiasa menjaga kehormatannya. Nah, itu akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita boleh contohi, kan, 5 ayat ni dalam surah Al-Mu'minun. Ayat 1 sampai 5. Nanti baca dari ayat awal sampai ayat 5. Dia ada banyak tu ciri-ciri yang Allah sebutkan orang-orang mukmin tu siapa. Nah, 5 yang awal rujuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, dah selesai. Ada pertanyaan sampai di sini? Udah selesai bab akhlak. Sebelum kita masuk ke bab laknat. Lanjut ni. Yuk, lanjut. Yang kemarin yang mana ni? Bismillah. Kan udah. Apa yang saya kata? Bagaimana nak definisi boros tu? Takrif boros, kan? Tamak rakus, betul kan? Tamak rakus. Antum dah ada sesuatu, pingin yang satu yang lebih besar lagi. Kan Nabi katakan, seseorang itu diberi 2 lebah emas, dia nampak lebah emas yang ketiga, dia pun mau lebah emas yang ketiga. Jadi nafsu manusia itu tak pernah berakhir untuk sesuatu yang bersifat dunia. Boleh faham? Ini dalam bab dunia, Pak, ya, dalam bab rezeki, bab harta. Jadi rakusnya manusia lahirlah. Yang tamak ni saya maksudkan ni, boros membelanjakan harta untuk hal yang tidak berfaedah. Satunya, lebih memenuhi kehendak daripada keperluan. Itu disebut boros. Contoh, saya ni gaji saya memang sedikit, tapi saya nak beli baju yang mahal. Niatnya tadi nak bergaya sampai berhutang. Itu boros, dan itu melebihi kemampuan. Kalau bapak tu memang kaya, memang dia ada duit, dia nak belikan baju yang mahal, tak ada masalah sebab ikut kemampuannya. Takkan bapak tu memang saya nak zuhud, saya nak pakai baju koyak lah. Tak ada. Masing-masing Allah dah berikan rezeki dia masing-masing. Kalau orang tu kaya, tak salah kalau dia beli barang yang mahal sebab itu mampu untuk dia. Boleh faham maksudnya?
Makanya zakat kita, zakat harta itu ada ikut nisabnya kan. Berapa nilai kita, itu yang keluarkan zakat. Tak ada Allah kata semua sama rata lah. Kecuali zakat fitrah. Zakat harta itu bergantung pada kapasitas kemampuan masing-masing. Gitu Pak. Jadi boros di sini, Bapak membelanjakan harta, buang harta untuk tujuan yang tidak berfaedah. Tamak, macam mana nak ni? Ya, macam mana saya nak sampaikan dengan beliau ni? Dia sudah punya sesuatu dan dia nampak yang lain, dia mau yang itu juga. Bukan. Tamak. Ya, dah ada ya. Bab makan. Senang bab makan. Tamak tu apa? Tamak dalam bab makan. Okey, dihidangkan satu kuih. Kan? Sunnah Nabi mengujah makanan itu sampai jadi hancur baru ditelan. Kita takut habis makanan tu, Bapak langsung makan telan ambil lagi. Yes, itu rakus tadi, Pak. Boleh faham maksudnya? Nah, tak mau diberi pada orang, Bapak nak ambil tu langsung. Itu baru bab makanan. Kan ni baru bab makanan. Jelas rakus tamaknya dia. Dia nak untuk dia, bukan untuk orang lain. Sama juga tamak. Okey, tamak antum melebihi berlebihan tadi. Kenapa tadi? Perut ni boleh menampung sikit, tapi antum maksa makan banyak lagi. Oh, banyak ni makanan. Itu tamak lah maksudnya. Rakus. Melebihi daripada batas yang seimbang tadi tu kan, berlebihan. Maka di situ datangnya berlebihan. Jadi semua yang berlebihan akan bawa mudarat, kata Nabi kan. Tidur berlebihan bawa mudarat, makan berlebihan bawa mudarat. Gitu Pak. Sip. Mudah-mudahan jelas. Satu lagi. Lanjut. Ya tidak mau kahwin, aduh, ke situ pula ni. Yes. Apakah di dalam Islam itu orang yang tidak mengetahui itu bagi amalan itu belum sembuh? Lalu kemudian kawin orang Islam untuk makhluk yang khusus Islam kesempurnaan iman itu ketika antum menikah, antum dah penuhi separuh iman. Betul, separuh iman. Selebihnya antum cari amal kan untuk memenuhi yang separuh lagi. Ada orang kalau antum memang tak mampu kahwin kan, tak semua seperti Imam An-Nawawi. Imam Nawawi orang yang soleh. Wali, kita boleh kata wali lah. Kan? Beliau tak ada masalah kalau beliau tidak menikah sebab amal beliau tu dah jadi amal jariah. Kitab yang kita baca semua masjid serata dunia kan, rujuk kitab beliau Imam An-Nawawi. Jadi pahalanya ngalir terus. Jadi beliau tak perlu menikah untuk menambahkan imannya, kan betul? Imannya daripada lewat ilmu yang lain dah sampai kepada beliau, kan? Ilmu yang bermanfaat, ilmu jariah tadi. Nah, kita orang yang masih ada nafsu. Ya. Nafsu masih ada. Kita perlukan pasangan, tak boleh hidup sepi. Dah jadi duda, nak nikah lagi contoh. Tetap cari pasangan, kan? Maka disuruhkan kita untuk orang yang tak mampu mengawal nafsu, maka Nabi kata perintahkan untuk menikah. Dan Nabi kata, aku suka kalau umatku ramai. Aku akan banggakan depan di yaumil mahsyar nanti. Aku akan bangga dengan umat yang ramai. Maka menikahlah. Nabi suruh menikah. Siapa yang tak menikah, dia menyelisihi sunnah. Faham tak? Dia mampu tapi tak mau nikah. Ada duit, nak mau nikah, sengaja ni. Nah, maka dia termasuk orang yang menyelisihi sunnah Nabi SAW. Boleh faham? Faham Kalau bapak tidak mampu, maka Islam pun ada solusinya. Kalau orang tu tak ada mampu nak duit, nak beli mahar pun belum ada cukup duitnya, tak ada juga pasangan yang cocok. Maka Nabi kata,
tutupi nafsumu dengan berpuasa. Dengan itu nafsumu akan terkawal. Gitu. Siapa ya? Jadi memang dalam Islam tu memang kita jangan jadi macam orang Nasara. Betul. Nasara wanita kawin-kawin apa tidak yang tinggal di gereja? Apa mereka kata? Ibu-ibu yang tinggal dalam gereja tu. Biarawati. Mereka tak menikah, maka mereka hilang dah suatu nikmat dunia. Nabi tidak. Nabi masih juga menikah. Nabi masih juga punya anak, punya cucu. Itu fitrah seorang manusia. Makanya Adam tinggal dalam syurga seorangan. Dia rasa sepi. Maka Allah berikan Hawa. Betul. Maka kita ni memang hidup berpasangan, Pak. Tak dapat dipisahkan. Ada siang, ada malam. Betul. Kan? Ada hitam, ada putihnya. Nah, maka dia macam tu. Setiap kita akan berpasangan. Contohlah Pak ya. Andai kata bapak tak menikah, tak ada jodoh sampai bapak meninggal. Hidup bujang, meninggal. Nanti kalau andai bapak masuk dalam syurga, diandaikan. Di syurga tak ada yang hidup single. Semua double, triple, sekatilah dia. Kan? Kalau seorang tu meninggal dalam keadaan bujang, tak menikah, maka nanti kalau dia takdirkan masuk dalam syurga, Allah akan pilih pasangan untuk dia. Dari kalangan mana? Kalangan perempuan lain yang hidup bujang. Dan dicari. Nanti Allah akan cari siapa perempuan yang belum lagi nikah ni. Disatukan yang tak ada jodoh tadi ni. 2. Ni di akhirat nanti. Boleh faham? Tetap kita akan hidup berpasangan. Tak payah nikah. Kan? Orang yang azan, makanya kejar pahala Pak, kejar. Saya sering sampaikan. Orang yang azan sahaja, yang jadi muazzin, dia di surga tu 2 bidadari, minimal 2 bidadari. Esok berebutlah azan semua ni. Betul ni, Nabi sebut siapa yang melakukan azan di syurga, kalau dia masuk syurga, Allah berikan dia selain isterinya yang dia akan dapat tambahan 2 lagi isteri dari kalangan bidadari. Itu minim. Paling banyak wallahu alam kan, seorang yang gugur syahid kata Nabi. Siapa yang gugur syahid di medan perang, isterinya nanti penghuli semua kalangan bidadarinya lebih 70 orang. Jadi di surga tu Ustaz, isteri lebih dari 4 boleh kan? Lebih lah, itu tak ada batasnya, faham tak? Isteri kita cemburu kan? Tak ada kecemburuan. Itu hebatnya syurga. Itu hebatnya syurga. Nanti kita bahas tentang syurga, nikmat syurga nanti. Kan? Syurga itu tak ada sifat dengki. Bapak tak akan rasa, apa dia kau 4, kau 5 isteri, aku 2 aja ni. Tak ada. Bapak tidak akan merasa dengki dengan orang. Isteri kita pun, bang, nikah lagi bang. Nah, isteri carikan untuk kita. Sebab apa? Allah beri kesibukan lain pada isteri. Apa kesibukan lainnya? Maaf ni, saya bukan kata kotor. Ni memang disebutkan dalam Quran langsung kan. Laki cuma ada satu saja nafsunya. Apa nafsunya? Perempuan. Maka Allah berikan bidadari. Siang malam kerjanya, menggauli bidadari tersebut. Itu kerja anda, kita semua dalam syurga. Sebab nafsunya wanita sahaja. Tapi untuk wanita, nafsunya bukan lelaki sahaja. Faham tak? Nafsu perempuan itu banyak. Dia suka pada kecantikan, suka pada pakaian, suka beli perhiasan, Tupperware. Maka dalam syurga Allah berikan tu, kau sibuk dengan tu lah. Boleh faham? Wanita nanti dalam syurga dia sibuk apa? Sibuk dengan perhiasannya, sibuk dengan bajunya, sibuk hias rumah ni. Itu kesibukan wanita. Laki kita sibuk dengan Jadi nggak pakai obat kuat, ada orang betul. Apa kata Pak Asim tu betul. Ada yang sahabat ya Rasulullah, mana mampu ya Rasulullah. 70 wanita sehari itu macam mana kita nak gaulinya? Contoh kan? Ada sahabat yang nanya begitu langsung dengan Nabi SAW. Nabi tidak malu menjawab. Nabi kata apa? Setiap penghuni surga Allah berikan dia seperti kekuatan 100 ekor kuda. Hadis sahih. Kekuatan laki seorang yang masuk syurga 100 ekor kuda. Nah,
Tapi syaratnya layakkan diri kita masuk dulu ni. Jangan gembira sekarang tiba-tiba masuk ke neraka pula ni kan. Nah, layakkan diri kita masuk dalam syurga. Maka syurga itu tidak seperti yang kita mata memandang, tak pernah mata memandang, tak pernah telinga dengar, tak pernah hati menggambarkan. Itu syurga. Nah, tak pernah terbayang oleh apa pun. Kan? Itu baru syurga. Nah, esok siap azan ni? Ya. Kan kalau orang dah nikah itu kan bukan termasuk kaum tua, itu gimana? Orang yang Tidak menikah itu tidak termasuk kaum. kerana dia menyelisihi sunnah Nabi tu. Nabi suruh dia nikah, dia tak mau nikah. Nah, itu jadi masalah apa Imam Nawawi. Kerana Imam Nawawi kesibukannya lain tadi, ilmu, menuntut ilmu, mengajarkan ilmu. Maka beliau dah selesai. Kerana kesibukan beliau untuk bantu umat ni dengan ilmu. Maka masalah tadi tu, masalah nikah tidak menjadi. So, kalau banding ilmu dengan nikah kan sunnah. Kalau ilmu menuntut ilmu wajib. Maka beliau dalam kewajipan beliau tadi. Jadi semua harus nikah dia. Baik, Ibu ada pertanyaan? Yes, yang lain ada pertanyaan? Bismillah. Udah, sip? Ya, okey. Bab yang selanjutnya kita sambung, bab laknat Allah itu kita sambung minggu depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.